Adul Fatima. Kagoya Fida, I didn't think. Kagoya Fida, next time. I did dance. Then Abazaku. Abazaku. What is the end of Kipra? Because Zaku said, yeah, like I said, yeah, Zaku. Kagoya Fida, but example. I for next term. But I for the speaker of Uganda. Then, I must now work in that program in the teachers. Wanga is still about a mother of Kufuma. Kabi Okuji Zaye, a mom, Kabi and the name. Was that time when I'm signing up? We are. In time for 1 week, I'm only signing. Ngomkai ha kusenga yuke. Yikutebo. Ba ma kubi fulima. Ano kusenga ngomkai ya. Kuti ya maz. Kuto ga ido. Ndu kujia kubi. Kubi do nani. Yeah. Tube ba ike ika. Aba jap sen jam sim ba ibi le. Aba jap jam sen sim ba ibi le. Ong jap kuji pula ma yonge ido. Eji kuz. Aha. Ba ma zo bisa ini ngogi nani tina. Yes. Aku bisa mengajak semua. Bisa mengajak wanyago. Tiada aku bagi mahu wanyago. Full bahasa leha. Full. Aku ada. Ada bunyi. Aha. Mula mukanya ingat semua. Ibu cik pula. Mukanya ingat. Mukanya ingat. School fees. Bas. Untuk tegi ni kat. Ada bunyi apa ni bosan? Bos itu. Balala bi. Sebagai aku sama tamu. Aba bi. Bangga bangsa. Aba bi. Mula mukanya ed teacher. Ini adalah Saint James. Masa orang jual nasi, orang nasi, orang ini semua ini jadi. Entah baru baru. Yes. Entah si tu kalau jengkel tu apa? Yeah. Aku ada baru baru ini. Apa bukan ini? Oh no. Masa berdua. Masa berapa?